Assalamualaikum. Hai, ini video yang ke-9. Masih dalam topik macam mana daripada suatu asas nak tukar kepada asas yang lain. So yang ni saya dah terangkan dalam video 8. Dia ada dua kaedah. Kaedah pembahagian berulang ni saya dah terangkan dalam video yang nombor 8. So yang ni awak boleh tengok macam mana dia boleh jadi macam ni sehinggalah dia dapat jawapan yang ni. So yang ni boleh tengok video yang ke-8. So yang ni kaedah yang pertama. Saya nak tunjuk juga kaedah yang kedua, iaitu dia ada dua kaedah. Yang satu lagi kaedah pembahagian menggunakan nilai tempat. So hari ni saya nak tunjuk kaedah ni. Macam mana daripada asas 10 tukar kepada asas 2. Jawapan kita dapat sama, cuma kaedah saja berbeza. So terserah kepada awak yang mana awak nak guna, yang mana awak lebih selesa. Sama ada nak guna kaedah pembahagian berulang ataupun pembahagian menggunakan nilai tempat. Okay, yang pertama, soalan bagi 45 asas 10. So nak tukar kepada asas 2. Okay. So bila nak tukar ke asas 2, nilai tempat dia yang kita kena ingat adalah A kuasa N. Yang ni yang awal-awal hari tu. So A ni adalah sebagai asas, N tu adalah kuasa. So A ni asas, dia nak tukar kepada asas 2. So A ni adalah 2 lah sama. So daripada kanan, start daripada kuasa dia 0. So 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4, 2 kuasa 5. So kita berhenti sampai 2 kuasa 5 lah, sebab 2 kuasa 6 awak akan dapat 64. So 64 tu dah lebih daripada 45. So kita tak boleh ambil lebih daripada dia. Yeah, okay. So yang terdekat dengan dia adalah 32. So kita stop sampai 2 kuasa 5. Okay. Yang pertama, okay, yang ni dah nilai tempat dia. So 1, 2 ni mana dapat? Tekan daripada kalkulator. 2 kuasa 0, 1. 2 kuasa 1, 2. 2 kuasa 2, 4. 2 kuasa 3, 8. 2 kuasa 4, 16. 2 kuasa 5, 32. Okay, bila awak dah dapat semua ni, kita tengok soalan 45. So 45, kita tengok yang mana yang paling hampir dengan dia adalah 32. So 45 dibahagikan dengan 32. So buat dalam bentuk lazim. So 45 kita dapat jawapan 1, baki ada 13. So 1 ni jawapan dia ni ditulis sebagai dekat bawah. Ni dijadikan jawapan dia. So jawapan dekat atas tu jadi jawapan. So baki tu dimasukkan ke sebelah ni pula. Yang ni kenapa kosong? Sebabnya kita kena bahagi. Okey, saya tunjukkan kenapa dia boleh jadi kosong. Okey, so kat sini 45 bahagi 32. So 13 bahagi 16. Okey. So sifir 16 tak ada 13 kan? So dia jadi kosong. So kat sini 13. Sorry, kat sini kosong. So 13 tolak kosong jadi 13. So jawapan dia kosong dekat sini. So kat sini jadi kosong. So baki ada 13, bawa ke sebelah sini. So baki yang 13 tu kita bahagi pula dengan 8 yang nilai tempat dia ni. So 13 bahagi 8 ada sifir 1 ni 8, so baki dia 5. So baki 5 ni dibawa ke sebelah ni pula. So jawapan 1 tu di bawah. Okay, so 5 bahagi 4, so dapat 1, ada baki 1. So 1 baki dia bawa ke sebelah ni. So jawapan dia dekat bawah ni. So kenapa boleh jadi kosong? Sama macam yang ni tadi. So saya buat 1 bahagi 2. So sifir 2 tak ada 1 kan. So kosong, kosong ada 1 baki. So kosong jawapan dia ni diturunkan ke bawah. So 1 dibawa ke last kali ni. 1 bahagi 1 dapat 1. So sampailah habis kita guna nilai tempat ni 2 kuasa kosong iaitu 1. So sampai habis ni kosong. So dah tak ada baki kosong. Jawapan dia 1 dibawa ke bawah ni. So jawapan dia diambil bawah ni 1, 0, 1, 1, 0, 1. So yang ni kaedah pembahagian menggunakan nilai tempat. So yang ni pun sama contoh 7. Yang ni dia guna kaedah pembahagian berulang. So ini saya dah tunjukkan dalam video 8. Yang ni pun sama cara dia yang saya tunjukkan tadi. So yang ni saya nak buat latihan
ada dua soalan daripada asas 10 tukar kepada asas 2. Asas 10 tukar kepada asas 8. So ada 6 soalan. Jadi awak boleh guna mana-mana kaedah, tapi saya lebih prefer awak guna kaedah pembahagian berulang. Sebabnya kita tak payah nak cari nilai tempat dia apa. Kita direct je bahagi terus. Bahagi dapat jawapan, bahagi dapat jawapan, bahagi dapat jawapan. So kita tak payah nak cari nilai tempat. So saya prefer awak guna kaedah pembahagian berulang. So awak guna kaedah pembahagian berulang, buat latihan 5, 1 dengan 2. Dan macam biasa hantar dekat saya by WhatsApp. Takat gambar dah hantar dekat WhatsApp sebelum 12:30 malam. Okay. Kalau ada yang tak faham boleh tanya saya dalam grup. So yang ni saya nak buat guna kaedah pembahagian asas 10 ke asas 2 pun pembahagian berulang. Yang ni pun pembahagian berulang. Okay. Itu sahaja. Terima kasih.